Ya yeah, guys, okay, hari ini kita nak pergi shooting music video untuk bukan music video, sorry, iklan raya, iklan raya untuk futsal yang bertajuk bola. Kalau tak, kita dah sampai berenang, tapi disebabkan ni kita lambat. Tak sengaja lah. Dia lupa baju Melayu guys. Dia lupa buat baju Melayu dia. Apa masalah dia? Orang dah lambat, orang dah pusing-pusing sesat dekat rumah dia. Kita nak pergi ambil baju bal balik. Ha, lepas tu kita kena pergi rumah Daniel ambil bos Daniel. Okay, see you. Nampak dah tak pasal-pasal nak pergi ambil baju Melayu dia balik. Aduh, bebal. Rambut dia warna purple. Okay, sekarang dah sampai rumah Daniel dan Hakim. So kita ambil dia, lepas tu kita terus pergi ke rumah Zik. Mana bos ni, kita tengok bos. Okay, dugaan seorang yang berpuasa pada hari berpuasa. Guys, ready guys. Banyak sikit ready. Saya cuti. Dia cuti. Dia duduk sudah full makan McD. Dia cakap tak apa. Sabar je lah, okay, sabar je. Ish, dah ready yang bagun? Cakap lah, cakap dengan kamera. Dah ready belum? Belum. Dah? Mana? Dah ready lah? Ni berapa nak? Ni berapa nak? Oh, ya Ish. Ni berapa nak? Duduk berapa? Mana? Kita onggit? First, terima kasih lah sebab dekat ibu sebab bagi minyak rumah. Loh, mau kecil. Untuk shoot. Tuan tak ada rumah pun. Okay. Dan terima kasih kepada semua yang ada ni. Okay, kita tak buat ikut buka WhatsApp, buka ni. Buka yang script. Ah, buka script. Kita tak buat ikut scene daripada 1 sampai 10. Kita tengok apa scene yang boleh buat dulu, kita buat. Dan kita akan terus nak ambil mood kan. Nak ambil mood. Sebab kalau start seorang-seorang mesti madu terus. So kena buat ramai-ramai. Betul. Okay. So kita ambil scene nombor scene nombor 9. So kena pakai kain pelikat untuk solat. Betul, ada buat. Tak ada kain pelikat. Banyak asyik. Boleh semua benda tu. Boleh solat tak? Asal tak boleh. Boleh solat tak? In my dream, with me will be everything I want us to be. And from there, who knows? Maybe this will be the night that we kiss for the first time, and it just let me and my. Okay, 3, 2, 1, action. Tengok, belum apa dia gelap, abang. Action. Cut. Action. Bang. Ayas, saya gelap. Saya tengok dia elok je kot. Dia jangan gelap sangat. Betul lah. Kita nak, kita macam happy dia orang kan. Oh. Tak payah sampai gelap. Okay, okay. Gelap tu macam dah lain. Itu dah macam nak keluar yang lain. Glory bow. Ah, gaya macam nak glory bow. Eh, okay. Okay. Action. Zik, bangun Zik. Action. Tapi ada satu syarat apa? Ibu kena tanya Zik top up. Sebab Zik nak beli top up, nak top up PUBG. Banyaklah topang. Action. Tak bunyi pun. Action. Panas. Kat. Cut.
Buat apa lah? Okay, jadi Bal. Cut. Ya, sini. Pandang pandang Dinau. Nak pandang nak pandang macam mana tu? Dengan ha? Sepenuh hati ke dengan bapak? Bapak sepenuh hati. Tengok sana. Ha. Action. Benda dah nak jadi bang, buat macam mana? Tapi kita ni pun kita ni pun bercinta. Ibu. Pandang sini orang gila. Pandang ni. Ya tu. Kelongkan. Dia palau. Main sikit. Okey. Ai mana hijau gelap eh? Okey. Ada tak gelap sini orang muntah. Action. Tu sudah apa sini dah gelap. Tu banyak muka you. Action. Ibu. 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 Kenapa mengeluh tu, bang? Ni PKP ni, bu. Extend lagi. Tak meriah lah kita raya tahun ni. Kalau tak extend, adalah duit untuk bagi kat ibu buat tu sahaja. Nak buat macam mana? Benda dah jadi kan? Betul lah macam mak lah. Betul lah tu, dia karakter. Yalah, jangan nak cepat habis, nak cepat habis. Betul lah, tak. I macam impressed lah. You pun tak tahu. Okay, okay, okay. Tak ada lupa skrip lah. Tadi betul lah, so masuk skrip you lah. Okay, kau cakap apa ni? Hey. Dekat macam main-main lah, main tak boleh. Cakap. Action. Bodoh ni kamu. Rambut je tak sekolah. Kat. Tak apa. Ada babi. Apa rasa je? Apa tu? Action. Alamak jam. Lupa lupa jam. Bukan jam. Okay, cakap. Dua bus. Ibu. Buat macam mak tu, kau betul. Saya nak kena pandang ke tak payah kan? Tak payah. Nanti kalau pandang saya gelap. Sumpah. Sumpah saya untuk gelap. Okay. Action. Ibu. Ibu nak minta maaf atas segala kesalahan yang buat. Ibu janji tak buat TikTok dah. Ibu yang gelap. Ngam dua sekali. Okay, sekarang kita dah settle photoshoot. Settle shooting. Untuk iklan Raya Futsal 2020 yang bertajuk bola. Okay guys, apa dah? Satu, dua, tiga. Hala Bota! Lompat, lompat. Satu, dua, tiga, lompat! So, apa? Macam mana? Dah settle untuk shooting? Ni pengalaman saya pertama shooting. Saya taru sangat. Siap, siap. Saya harap iklan... saya harap iklan kami dapat sambutan yang amat menarik lah daripada... korang-korang semua, terutama peminat-peminat setia rokan Futsal, Futsalista dan pengikut Arena Futsal Malaysia. Wow. So, Danny Televisi di sini. So, apa komen? Okay, gang. Kita orang sebenarnya baru habis je untuk syuting dan aku punya perasaan lah. Memang tak sabar gila untuk walaupun iklan tapi dia rasa macam movie lah kita orang keluarkan. Jadi, korang kena tunggu gila. So, macam first time berlakon. So, apa first komen? First time berlakon. Dia gugup tu ada sikit tapi aku memang minat dalam bidang ni, jadi aku buat gugup tu aku tolak tepi. Yang penting semua serap. So Zik, first time berlakon, so apa komen? Alhamdulillah paling penat lah bulan puasa tahun ni. Kau tunggu je lah nanti. Okay Azam, macam mana pengalaman untuk berlakon untuk kali pertama? Penat sikit lah bulan puasa ni kan. So apa ucapan terakhir Azam?
Okay guys, jangan lupa subscribe. Apa subscribe? Subscribe, subscribe. Guys, jangan lupa subscribe guys. Subscribe apa? Guys, Gelanggang Presiden. Okay, baik. Ini dia pelakon licik kita. Pelakon cilik-cilik licik apa benda? Cilik. So, Aish, macam mana pelakon? Sangat garu dan tak sabar nak tunggu iklan keluar. Ah, iklan keluar. So penat lah ini. Abang tengok muka macam penat eh. Tak puasa pun ada. Macam tak puasa. Macam tak puasa. Penat ni. Kejap lagi buka makan kau-kau lah. Okay. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye. Action. Kami dari... Jangan cakap. Jangan cakap. Sabar. Selamat Hari Raya. Maaf saya baru korang cakap. Okay. Kami dari Gelanggang Presiden ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf lahir dan batin.